Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At last ada juga gaming monitor yang hadir dengan desain yang sedikit berbeza dengan gaming monitor yang lain untuk tahun 2021. Untuk tahun 2021 ni, kalau anda perasan, kebanyakan gaming monitor dia datang dengan pattern yang sama, base bentuk V, lepas tu bezel-less dan frame jenis aluminium. Itu sah aja. Tapi monitor yang saya nak review ni ada sedikit perbezaan. Bila kita tengok tu, kita tahu yang dia ada identiti dia yang tersendiri. But itu bukanlah satu main point bila mana kita nak beli sesebuah monitor. Yang penting dia punya performance, apa yang dia offer kepada kita, apa yang kita nampak, itu yang kita kena tengok elok-elok lah. So dalam video kali ni saya akan kongsikan dengan anda A sampai Z tentang AOC CQ30. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe. Kenapa? Sebab saya publish video hari-hari. Bukan sekali seminggu, bukan dua kali seminggu, tapi hari-hari. Jom! In case anda nak laju, saya akan tolong rumuskan kepada anda tentang AOC CQ30. Yang pertama tentang dia punya size, yang mana size dia ni agak unik. Biasa kita jumpa 29 inci gaming monitor, lepas tu kita jumpa 32 inci, tapi kali ni dia datang dengan 30 inci. Dia punya monitor tu jenis curve, and curve dia tu memang drastik. Biasa kalau kita tengok curve gaming monitor dalam pasaran, dia offer kepada kita curve 1800R, tapi yang ni dia offer kepada kita 1500R. Monitor ni juga dia datang dengan refresh rate yang sangat tinggi, bukan 120, bukan 165, tapi 200Hz refresh rate. Lepas tu dia punya response time. Response time dia bukan 1ms response time, tapi 0.5ms. Laju gila babe. Dan dia ada AMD FreeSync, dia ada HDR mode supaya kita dapat tengok image yang cantik lah. Based on apa yang dia offer kepada kita ni, sebenarnya kita dah dapat simpulkan yang ini ialah one of the best FPS gaming monitor. Maksudnya, kalau siapa-siapa yang main game Valorant, CSGO, Warzone atau game tembak-tembak yang perlukan movement yang laju, anda bolehlah beli AOC CQ30 ni. Itu apa yang kita boleh judge on paper, apa yang kita nampak di atas kertas. Betul ataupun tak, that's why anda kena tonton review saya sampai habis ni. Okey, yang pertama sekali saya nak cerita tentang dia punya design. Memang bentuk base AOC CQ30 ni lebih kurang sama dengan base gaming monitor yang lain. Dia bentuk V macam tu, cuma dia macam ada sedikit lebihan dekat belakang bagi buat monitor ni jadi lagi stabil. Kemudian kalau kita tengok penyambung antara base dan juga monitor tu, bentuk dia slim sikit dekat bahagian bawah, which is ini yang menampakkan identiti untuk AOC CQ30. Lubang yang ada dekat tengah ni, kita boleh masukkan kabel untuk buat kabel management supaya setup kita di atas meja tu nampak lebih kemas. Dan kalau anda perhatikan betul-betul, ada beberapa tempat tu memang AOC letak warna merah. Dia main dengan aksen hitam dan merah supaya naik gaming feel tu. Dan yes, saya akui sekali tengok pun kita dah tahu ini adalah curve gaming monitor. Sebut tentang curve gaming monitor ni, dia punya curve tu memang mantul gila kot. 1500R. Kalau kita tengok, kebanyakan curve gaming monitor yang dijual dalam pasaran kita, dia punya curve tu hanya 1800R. Antara 1500 dengan 1800, yang mana power habis cerah? Jawab dia ialah 1500. Sebenarnya mata kita, dia punya penglihatan tu dapat tengok sampai 1000R. Makin menghampiri kepada 1000R ni, makin baguslah sesebuah monitor tu. Image yang kita akan nampak lagi immersif, lagi powerful sebenarnya. Bezel untuk AOC CQ30 ni memang nipis. That's why kita nampak dia bukan setakat ada gaming feel, tapi premium tu pun ada. Untuk input-output connection, monitor ni ada 2 HDMI port, lepas tu ada 1 DP dan ada 1 audio out. Dia tak ada built-in speaker, yang tu anda kena take note. Dan dia ada 2 port USB, ataupun senang cerita untuk orang lebih senang faham, dia ada USB hub lah. So kita
kita nak cucuk kita punya keyboard dan mouse dekat sini pun, dekat monitor ni pun tak ada masalah. Kemudian kalau kita nak mount monitor ni dekat dinding ke, dekat monitor arm pun okey, sebab dia memang support VESA mount 100x100. Dari segi navigation pula, monitor ni ada 5 physical button yang ada dekat bawah kanan monitor. Senang untuk digunakan, senang untuk kita navigate ke menu-menu yang dia bagi kepada kita. Cuma dia punya OSD, on screen display ni tak berapa cantik. Dia user friendly, straightforward, tapi tak kemas lah sebenarnya. Maybe dalam banyak-banyak menu ni yang kita akan selalu guna ialah dia punya game setting tu. Dekat sini kita boleh adjust, kita boleh turn on game mode, lepas tu kita boleh baiki shadow, input lag, overdrive, AMD FreeSync dan juga frame counter. Salah satu sales point terbesar AOC CQ30 ni ialah dari segi flexibility. Monitor ni bukan setakat dia curve, dia bagi kepada kita viewing angle yang besar, tapi kita pun boleh laras dia punya ketinggian tu supaya kena dengan eye level kita, dan kita boleh pusing dia ke kanan, ke kiri, kita boleh dongakkan dia ke atas dan tunduk ke bawah based on apa yang kita selesa lah. Cuma macam kebanyakan curve gaming monitor yang lain, kita tak boleh nak rotate dia. Kalau boleh rotate ni memang win lah. Walaupun saya tak rasa orang akan guna function tu untuk sebuah curve gaming monitor, tapi why not kan, buat benda-benda pelik. Okey, tentang screen pula, saiz monitor ni macam saya bagi tahu di awal video tadi ialah 30 inci, cuma resolution dia bukan WQHD tapi WFHD 2560 kali dengan 1080. Kaca yang dia guna ni jenis anti glare dan panel dia jenis VA. Maybe bila dengar dia pakai VA panel, ada di antara kita yang turn off sebab kita mestilah nak IPS panel. Cuma anda tak perlu risau sangat. Dari segi image, saya berani garanti kepada anda memang lawa, sebab dia punya sRGB tu bukan setakat 100% tapi 127% bosku. Color yang kita nampak memang lawa kot. Lagi-lagi kalau kita turn on dia punya HDR mode, main game In term of gaming pula, macam saya bagi tahu tadi yang dia datang dengan AMD FreeSync untuk elak tearing, dan refresh rate dia tinggi 200Hz untuk movement yang smooth. Lepas tu dia datang dengan 0.5 ms response time. So far saya test gaming dekat monitor ni tak perasan kalau ada ghosting. Based on 3 spek ni, memang this is the best monitor untuk game-game yang laju, fast movement, tembak-tembak macam Valorant, Warzone dan juga CSGO. Cuma ada dua benda yang tarik balik AOC CQ30 ni dari digelar sebagai King of FPF Curve Gaming Monitor untuk tahun 2021. Yang pertama, dia punya size screen dan juga resolution tak ngam. Memang tak ngam. 30 inci dengan Full HD resolution, kalau kita tengok dekat-dekat kita akan nampak pixel demi pixel, petak demi petak dekat skrin tu, dia punya gambar akan jadi tak sharp lah. Yang kedua, dia punya VA panel tu bukan masalah warna. Saya boleh garanti kepada anda color yang kita nampak dari AOC CQ30 ni cantik. Masalah dengan VA panel ni, sepatutnya untuk sesebuah monitor yang guna VA panel, dia mampu offer kepada kita 1ms response time GTG. Memang kalau kita tengok on paper apa yang diiklankan dekat kotak dia macam best gila, 0.5 ms response time, tapi masalahnya 0.5 ms tu adalah MPRT. Untuk seorang hardcore gamer, mereka memang dapat perasan 1ms response time GTG dengan 1ms response time MPRT. Untuk CQ30 ni, dia punya GTG response time ialah 4ms, agak tinggi sebenarnya. So saya tak pastilah kenapa mereka tak mampu offer kepada user 1ms response time GTG, but yes, ini adalah satu benda yang lacking dekat CQ30. Sebagai penutup, saya just nak recap balik apa yang AOC offer dekat CQ30 ni. Yang pertama, monitor ni size dia 30 inci, kemudian resolution dia Full HD, dan dia punya panel VA panel. Tapi jangan risau, walaupun VA panel warna dia cantik disebabkan sRGB dia 127%, refresh rate dia tinggi 200Hz, 0.5 ms response time MPRT, dan dia ada AMD FreeSync untuk elakkan tearing, dan dia ada HDR mode supaya warna tu jadi lagi cantik, lagi vibrant. Saya at this point, masa video ni direkod, saya tak tahu harga jualan gaming monitor ni. That's why saya tak boleh nak bagi tahu kepada anda sama ada berbaloi ataupun tak untuk anda beli AOC CQ30 ni. But
But for sure, dia adalah sebuah curve gaming monitor untuk FPS game macam Valorant, Warzone, CSGO yang patut ada dalam radar anda kalau anda sedang cari sebuah FPS curve gaming monitor lah. Dan sebenarnya saya dah pun buat tips untuk tips-tips beli monitor dekat channel YouTube Mona Lisa ni. Maybe anda boleh tonton video tu lepas video ni. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Merhaba. Jumpa lagi.